الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير، ختم الأنبياء البدر المنير. صلى الله عليه الرب القدير، ما ريح الصبا مالت للغصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون، واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون، الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون، قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام، والقنوع راحة والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلايق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد، القضاء تقدم فاغنم السكون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون. لا يكثر همك
ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير. صلى الله عليه الرب القدير ما ريح الصبا مالت للغصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون. قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام المؤلف الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب عبد الله بن علوي الحداد، نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين. إلى أن قال رضي الله عنه: وللإمام الحداد في شؤون مقابلة الحوادث وترك الاعتراض على الله عدد من الأبيات منها. Al-Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad menyebutkan beberapa bait syair mengungkapkan sikap berhadapan dengan kejadian-kejadian yang terjadi dengan kehendak Tuhan dan mengingatkan untuk tidak kritik atau protes pada ketentuan Tuhan. Katanya, ya sabiran abshir wa bashir man sabar. Wahai orang yang bersabar, terimalah kabar gembira dan sampaikan juga kabar gembira kepada orang yang sabar. Bin nasri wal farajil garibi wa bil dhafar, untuk mendapat pertolongan, diangkat kesusahan dengan segera, dan kejayaan. Nala saburu bisabrihi ma yartaji, orang yang penyabar akan mendapat apa yang dia harapkan. Wasafat lahul awqatu min ba'dil kadari,
dan akan menjadi bersih masa-masa yang dilalui dalam kesabaran setelah berhadapan dengan kesusahan. Fasbir 'alal mihani al-qawasidi wantadhir. Bersabarlah ke atas segala ujian dan dugaan, dan tunggulah farajan tadulu bihi dualul qadar. Tunggulah datangnya jalan keluar dengan diangkat segala kesusahan melalui ketentuan qada dan qadar. Wa idzal hawaditsu adlamat wa tanakkarat. Bila kejadian-kejadian yang terjadi membawa kesukaran dan kesusahan, faskun wa iyyaka taharruka wal hadar. Hendaklah kamu bersikap tenang dan hati-hati kamu daripada gelisah dan bimbang. Inna nawaiba kas-sahaibi tanjali. Sesungguhnya musibah-musibah itu umpama awan yang terkadang berhimpun dan terkadang pergi. Fi sur'atin wujuduha yudhi khabar. Dengan cepatnya ia akan datang dan juga pergi membawa khabar, yakni dari kejadian atau musibah yang berlaku. Wa idza tatulu iqamatun min hadithin. Bila kejadian musibah itu berpanjangan, kanat mubashshiratan bitulil muntadhar, maka ia adalah satu khabar gembira akan yang ditunggu-tunggu segera akan datang. Wa'lam bi anna al-kawna matbu'un 'ala at-taghyiri wat-takdiri fam'in fi an-nazar. Ketahuilah dan yakinilah bahwasanya alam ini telah ditetapkan untuk berlaku perubahan pada setiap keadaan, dan hendaklah kamu yakin dan paham. Waghnam zamanaka rahatan wa tarawuhan. Nikmatilah masa dan waktu kamu dengan penuh rehat dan senang. Wada'il humum fa innaha mahdud darar. Tinggalkan sedih, tinggalkan stres, kerana sesungguhnya ia adalah hanya membawa keburukan. Wadkhul mayadin at-tawakkul war-ridha. Masuklah kamu pada lapangan bertawakal dan ridha. Washkur ala ma sa'a min halin wa syarr. Dan bersyukurlah kamu ke atas apa yang kamu alami pada keadaan walaupun itu menyusahkan kamu atau keadaan yang menggembirakan kamu. Waqtat bitajil asfiya alamal huda. Dan hendaklah kamu mengikuti langkah-langkah orang yang mulia, mereka yang menjadi contoh dalam petunjuk. Zainil wujudi Muhammad khairil bashar, yang terutama sekali adalah penghias keindahan alam ini, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik insan. Ada bait syairnya Imam Abdullah bin Ali al-Haddad. Apa kata? Waghnam zamanak. Nikmati dengan hidup yang Allah kasih ini, jangan susah-susah, jangan stres-stres. Walaupun berhadapan masalah juga, apapun semua masalah pun akan bertukar, akan berubah. Tak ada orang hidup dalam bermasalah berkekalan. Tak ada orang hidup senang berkekalan. Ya, macam tu perubahan akan berlaku pada setiap orang. Wada'il humum. Tinggalkan rasa sedih, stres, pikir apa semua. Orang apa yang macam-macam pikir kan. Yang pikir kalau dah nanti dah pension nak buat apa. Nanti pikir macam mana kalau dah tua macam mana. Ada orang dah pikir semua, nanti aku takut sakit ni macam mana.
Kenapa kena pikir bikin susah hidup dengan pikir benda-benda yang bikin kita stres? Faham dong? Serahkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, nikmati hidup, ambil jalan dalam kehidupan ini dengan taat pada Allah, hidup akan senang. Faham dong? Hatta tak banyak duit, hatta tak punya kereta bagus. Faham dong? Fata'ammal siyaral anbiya, renungilah sirah-sirah para nabi. Wal asfiya, kisah orang-orang yang mulia. Wal awliya, cerita orang-orang wali. Wasiyar mulukil ardi, dan juga coba dengar dan tengok macam mana kisah-kisah penguasa-penguasa bumi, wahukamiha, dan orang-orang yang memiliki kerajaan di bumi. Kulluhum tajidu hadzal kaun madbu'un ala taghyir wa takdir. Semuanya yang hidup di atas muka bumi ini bertukar. Ada orang berkuasa dalam satu negara kekal berkuasa, tukar. Ya kan? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha'. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, yang maha raja adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini bagi kerajaan kepada fulan, diambil daripada fulan, memuliakan kepada fulan, menghina pada si fulan. Itu adalah kerja Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada sesuatu yang ada di atas muka bumi semua kekal. Tak ada orang hidup di atas muka bumi jadi budak-budak terus. Dia akan dewasa. Sudah remaja, dia akan bertumbuh dewasa. Sudah muda pun akan tukar juga kepada tua. Tak ada orang hidup lama, hidup tak mati-mati, pasti mati juga. Ya kan? Orang dapat kereta baru, seronok. Berapa lama dia seronok? Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun. Lepas tu biasa aja. Tukar. Tak ada yang kekal di atas muka bumi. Macam tu juga. Dalam berhadapan dengan nikmat, dalam musibah, semuanya adalah tidak kekal. La ilaha illallah. Waqad kabadal anbiya wal awliya wal agatab wal arifun al mihan wal syadaid. Sesungguhnya mereka para nabi, para wali, dan orang-orang yang arif, orang-orang yang mulia juga berhadapan dengan dugaan. Nabi pun juga berhadapan dengan ujian dan dugaan. Para wali pun juga demikian. Anta la turid mukabadata syai', lalu kamu tak mau diduga, kamu tak mau diuji. Nabi diuji, Rasul diuji, para wali diuji, orang-orang yang mulia diuji. Sampai kepada kita, aku tak nak diuji. Macam mana? Faham dong? Ahasiban nasu ayutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun? Adakah manusia itu menyangka kami, dia dipegang dengan punya kata-kata. Apa kata-katanya? Kami beriman, tapi tak mau diuji. Macam mana? Macam orang itu dia masuk sekolah universiti, aku nak sijil, tapi tak nak exam. Boleh macam tu? Mana boleh. Exam tu nak pastikan kita betul belajar ke tak betul belajar. Ujian tu nak tes kita betul iman ke tak betul iman kita. Faham dong? Idan hakada, apa nama? Sya'nul anbiya wal awliya. Kata Imam Abdullah bin al-Haddad, wa kam mihnatin kabattuha wa baliyatin ila an atana Allahu bil fathi wan nasri. Berapa banyak dugaan, ujian, musibah yang sudah aku lalui dan aku alami sehingga datang daripada Allah pertolongan dan juga jalan keluar daripada musibah tersebut. Sabartu laha hatta qada waqtu alladhi bihi wuqitat fi sabiqil ilmi wa dhikri. Aku sabar
ketika berhadapan dengan pelbagai macam dugaan, sehingga masa dugaan yang berlaku pada aku masanya habis, expired, yang ditentukan masanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Walau annani badartuha qabla tanqadi bima taqtadihi an-nafsu fi halatil usri min al-jaza'il madhmumi wal ghammi wal asa lakuntu qad istajlabtu dhurra ila dhurri. Ya salam. Kalau, ini kata Imam Al-Haddad, andai saya ini berhadapan dengan dugaan, dengan penuh susah, dan juga penuh dengan tak terima, dan saya menyikapinya dengan sedih, dan saya menyikapinya dengan menyesal, dan saya menyikapinya dengan penuh kritik dan protes tak mau terima. Kalau saya sikapi musibah itu seperti itu, maka saya telah membuka diri saya membawa kemudaratan demi kemudaratan. Oh, berhadapan dengan musibah, dia komplain, dia marah, dia kritik, dia tak mau terima. Sudahlah, musibah dia dapat, dia buat benda yang tak elok, dia tak terima, dia tak rida, dia komplain, dia stres. Oh, burran ila dhurri, masyakil dibawa semua dia. Sementara yang berlaku kepadanya daripada musibah dah ditentukan. Ditentukan bila berlaku, bila selesai. Macam orang buat IC, buat IC, bukan IC, apa nama itu, license atau pasport. Kita buat hari ini, habis 5 tahun, ya kan? Semasa dalam perjalanan, kenapa tak habis-habis ini? Bagi 5 tahun, belum habis lagi, boleh pakailah. Bila masanya tiba, expired, khalas. Fahimtum? Wa ma jaza'ul insan. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu faqudira 'alaihi rizquhu fayaqulu rabbi ahanan." Ada orang diduga oleh Allah Subhanahu wa taala diberi nikmat. Beri nikmat, beri kemudahan. Rabbi akraman, Tuhan aku sayang aku. Bila diduga oleh Allah rezekinya kurang, Tuhan aku murka aku, Tuhan aku hina aku, Tuhan aku, Tuhan pula disalahkan. Faham dong? Dan sifat orang itu kritik, protes kepada Allah ke atas ketentuannya adalah sifat orang yang menyusahkan kepada diri sendiri. Wa ma jazaa'ul insani fi halatil bala'. Tidaklah sifat bimbang dan gelisah pada seseorang bila berhadapan dengan musibah. Siwa ta'abin fil hali yudhibul bil ajri. Tak dapat apa-apa orang yang dia kritik, yang protes, yang tak mau terima. Apa dia dapat? Tak dapat apa-apa kecuali letih, penat pada hati dan perasaan. Lebih teruk daripada itu, tak dapat pahala. Musibah dapat, stres dapat, semua dapat. Pahala tak dapat. La ilaha illallah. Pasal apa pahala tak dapat? Dia tak mau sabar. Dia tak mau terima. Dia komplain selalu. Dia tidak ridha. Dia selalu salahkan Tuhan. Macam mana dia dapat pahala macam ni? Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang beriman kalau berhadapan dengan musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, tak payah komplain. Wa idza mabtalaka Allahu fasabru haqquhu 'alaik wa in awlaka fal haqqu fi syukri. Ya Allah, bila Allah menduga kamu, maka hak yang perlu kamu ambil sikap berhadapan dengan dugaan itu adalah sabar. Bila Allah memberi kelebihan kepada kamu, di dalam ma'rifah kamu berhadapan dengan musibah, kamu akan bersyukur. Ya salam, ya Allah, macam mana nak bersyukur dengan musibah? Bukankah patutnya kita dengan musibah ini kita bersabar? Ya, ada kalanya kita berhadapan dengan musibah dengan bersyukur.
Macam mana kita nak bersyukur dengan musibah? Bila musibah yang menimpa kepada kita lebih ringan berbandingkan musibah menimpa kepada orang lain. Faham tak? Qala Sayyidina Urwah ibn Zubair. Urwah bin Zubair, kakinya dipotong. Kakinya dipotong sebab luka dia merebak ke atas. Sampai ke negeri Syam, doktor di Syam bagi tahu ini kena potong. Marhaba. Macam mana nak potong? Kena bius. Macam mana nak bius? Kena minum arak biar dia tak sedah. Tak boleh. Arak haram. Katanya biar aku masuk dalam salat, masa salat kau potong aku punya kaki. Oh Allah, macam mana? Kita solat kalau karpet saja kasar sikit dah komplain. Tak sedap kata dalam kaki. Kalau solat, masa solat dipotong kakinya dia tak sedar. Tak terasa. Sampai selesai solat kan dah selesai, dah siap dah. Faham tak? Amanah diukur dengan iman kelas kita ni, mana mungkin, mustahil. Awak punya iman jangan diukur dengan iman Urwah bin Zubair. Gali potong kakinya. Diambil mana kan? Bagi kaki aku yang sudah dipotong, bagi kepada dia. Katanya, ya Allah, aku bersyukur kepada engkau, disebabkan engkau beri kepada aku 4 nikmat. Tangan kanan, tangan kiri, kaki kanan, kaki kiri. Engkau ambil 1 daripada aku dan engkau sisakan 3 untuk aku. Terima kasih. Ya Allah, terima kasih, syukur diambil kakinya, syukur kepada Allah SWT. Faham tak? Hakadha al-arifun, bila menyikapi kepada Allah Subhanahu wa taala dengan musibah, dia melihat daripada segala aspeknya, segala sudutnya. Qala Sayyidina Umar bin Khattab, kalau saya diduga oleh Allah, maka saya akan tengok dugaan itu daripada 4. Kalau tidak kena kepada 4 ini, kalau saya selamat pada 4 ini, saya anggap musibah itu nikmat. Kalau saya diduga oleh Allah, dugaan itu tidak menggoyangkan iman, saya anggap musibah itu adalah nikmat, sebab iman tak goyang. Berapa banyak orang karena musibah agamanya dijual, marwahnya dijual. Yang kedua, bila saya diduga dengan musibah, musibah itu lebih kecil berbandingkan musibah yang kena kepada orang lain. Saya anggap musibah itu nikmat, sebab kecil berbandingkan orang lain berhadapan dengan masalah lebih besar. Yang ketiga, kalau saya diberi musibah oleh Allah, saya diberi anugerah sabar. Tidak komplain, tidak kritik kepada Allah. Maka saya anggap musibah itu nikmat. Dan kalau saya diduga oleh Allah dengan musibah, saya diberi pahala karena bersabar, saya anggap musibah itu nikmat. Faham tum? Hakadha al-arifun. Mereka melihat segala-gala yang datang daripada Allah dengan pandangan ridha, taslim, tafwid, qabul. Naam. Fala budda lil insani tula hayatihi wa ma dama fiha min mulazamati sabri. Maka mestilah bagi seorang insan itu selama hidupnya melazimkan diri dengan kesabaran. Fatuba li 'abdin qad tajafa na'imaha wa athara daran khairuha abadan yujri. Bertuahlah kepada seorang hamba yang ia menjauhkan diri daripada terpedaya dengan kenikmatan-kenikmatan keduniaan dan lebih mendahulukan kebaikan kekal abadi di akhirat. Hiyal jannatul khuld allati taba nuzluha liqaumin ata'ullaha fis sirri wal jahri, yaitu syurga yang kekal abadi bagi mereka yang berada di dalamnya. Sungguh baik hidangan dalam syurga bagi kaum yang taat kepada Allah
baik dalam keadaan bersendirian atau dalam keadaan terang-terangan. Rijalin kiramin azzamu haqqa rabbihim wa qamu bihi fi halatil usri wal yusri. Golongan orang-orang yang mulia yang membesarkan hak Tuhan mereka dan melaksanakan kewajiban yang diperintah dalam keadaan susah dan senang. Hudatil wara tuba li 'abdin ra'ahumu wa jalasahum law marratan minhu fil umri. Mereka adalah orang-orang yang mulia daripada sekian ramai manusia. Bertuahlah bagi seorang hamba yang pernah melihat orang yang mulia itu atau duduk bersama dengan mereka walaupun sekali dalam umur. Kata-kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad. Fahimtum? Ini baru ubat, ini baru penawar, ini baru tenang. Fahimtum? Ada orang runsing, gundah gulana, risau, dia kata tak boleh nak jumpa tenang. Macam mana? Dia pergi ambil dadah. La hawla wa la quwwata illa billah. Ada orang dia stres apa, dia ambil ubat penenang. Kasih tenang pikiran. Ya Allah. Tak boleh jumpa tenang dalam Quran ke? Tak boleh dapat kejumpa ketenangan dalam dia bertafakkur dengan pasrah, bermunajat, berdoa kepada Allah. Sehingga menjadi ketenangan pada whisky, pada khamar, pada dadah, pada dia pergi ubat penenang. La haula wa la quwwata illa billah. Tak boleh jumpa tenang dalam iman yang bukankah Allah berfirman, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Dengan berzikir hati akan tenang. Allah dah bagi ubat dah. Allah dah beri dah dalam Quran dah. Tak boleh dapat kau. Wallahi kalau tak jumpa tenang dengan berzikir dan membaca Al-Quranul Karim, bertafakkur, nak jumpa ketenangan di mana? Yang menciptakan ketenangan dan memberi ketenangan itu siapa? Doktor ke? Pakar psikologi ke? Takkan mereka boleh beri ketenangan, tak jumpa ketenangan dalam Quranul Karim? Amdam alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang beriman itu akan tenang ketika berzikir kepada Allah. Ketahuilah dengan berzikir hati akan tenang. Faham tu? Bila tak jumpa ketenangan pada zikir, mustahil akan jumpa ketenangan pada selain zikir. Kalaupun dapat hilang, minum whisky, minum sesaat, khalas, dia tak tahu apa dia buat, dia hentamkan masuk dalam longkang, dia tak tahu. Lepas tu balik lagi dia punya masalah. Dia hilang sesaat je, lepas tu tambah masalah lagi teruk. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kataba ahaduhum ila akhihi fi musibatin nalathu yaqulu lahu i'lam ya akhi annaka in sabarta nafadha qada'ullahu wa anta ma'jur. Wa in jaza'ta nafadha qada'ullahu wa anta ma'zur. Fala tufawwid al-ajr bil jaza'. Seorang saudara menulis surat kepada saudaranya yang sedang berhadapan dengan musibah. Katanya, ketahuilah wahai saudaraku bahwasanya kalau kamu bersabar dengan musibah yang kamu hadapi, maka sesungguhnya musibah itu berlaku dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah. Dengan sabarnya kamu akan mendapat pahala. Tetapi bila kamu tidak menerima dan tidak ridha kepada musibah yang menimpa kepada kamu yang sudah ditentukan oleh Allah, sifat kamu tidak terima itu menyebabkan kamu mendapatkan dosa. Maka janganlah kamu hilangkan peluang untuk mendapatkan pahala dengan bersabar, dengan mendapatkan dosa, dengan dia komplain. Dalam dua keadaan musibah tetap berlaku. Bukan kalau kita komplain musibah itu diangkat. Tak ada, musibah tetap jalan juga. Hanya bezanya orang beriman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fahimtum? Idan, fa'ala al-insani an yasbira ma dama fi hadhihi ad-dunya.
Bagi setiap manusia hendaklah bersabar selagi mana ia berada di atas dunia. Walan yastaghni 'anil sabri illa ba'da dukhulil jannah. Dan tidaklah orang itu cukup dari bersabar melainkan sampai dia masuk surga. Ya Allah. Bukan di dunia aja. Di dunia kita sabar karena berbuat taat. Di dunia kita sabar meninggalkan maksiat. Di dunia kita sabar berhadapan dengan musibah. Di barzakh kita sabar menunggu bila hari kiamat. Bila dibangkitkan hari kiamat, kita perlu sabar menunggu proses nak lalu kepada jembatan sirat, berhadapan dengan timbangan, berhadapan dengan berhadapan dengan Tuhan untuk disoal siasat. Berapa lama? Waktu. Ya kena sabar. Sampai bila sabar? Sampai kita masuk surga. Masuk surga tak perlu sabar dah. Khalas. Allah berfirman, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Bila mereka penghuni syurga masuk syurga, para malaikat berkata, katanya, mereka para malaikat masuk kepada mereka penghuni syurga daripada segala pintu syurga. Katanya, salamun alaikum. Ucapan salam. Tahniah. Malaikat ucapkan tahniah. Lucky for you. Ya kan? Salamun alaikum. Atas dasar apa salamun alaikum? Bima sabartum. Sebab kamu sabar. Tak ada orang itu akan senang hidup dunia kalau tak punya sabar. Mustahil akan seronok di dunia kalau tak punya sabar. Akan selalu bermasalah kalau tak punya sabar. Fanima uqbadar. Wal ahmaq man qala law walima walim wa kaif. Adapun orang yang jahil adalah orang yang suka komplain. Orang yang suka protes. Kenapa? Mengapa? Macam mana? Andai. Ini orang yang ahmak. Ini orang yang jahil. Apa sebabnya jahil? Ya'tarid 'ala Allah alladhi khalaq. Sebab dia komplain. Awak perhatikan kenapa ini berlaku? Sebelum awak dicipta, yang berlaku itu sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Jadi tiada bagi hamba kecuali taslim, terima, ridha, pasrah, doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya'tarid 'ala Allah alladhi khalaq wa kaifa ya'taridu man kana nutfatan thumma 'alaqatan thumma mudghatan thumma mudghatan 'ala jabbaris samawati wal ard. Macam mana manusia itu boleh komplain kepada Allah sementara dia makhluk kecil, dicipta oleh Allah daripada air mani, bertukar menjadi darah, kemudian menjadi daging. Daripada itu nak lawan kepada Tuhan. Kenapa ini berlaku? Siapa awak? Nak komplain pada Tuhan, siapa kamu? Takkan kita lebih pandai daripada Tuhan? Mana boleh dibandingkan ilmu yang ada pada kita dengan ilmu yang ada pada Tuhan? Takkan kita tahu yang lebih baik bagi kita lebih daripada Tuhan? Paham dong? Serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Man huwa hatta ya'tarid yaqulu Allah wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Apa saja yang kamu inginkan dan kamu kehendaki tidak akan berlaku kecuali dikehendaki oleh Tuhan pencipta alam semesta. Orang sakit, dia nak sehat. Aku nak sehat, aku nak sehat, aku nak sehat. Adakah keinginannya itu akan mengubah dirinya menjadi sehat? La. Dia boleh punya keinginan, tapi tetap yang berlaku keinginannya Allah. Bila Allah berkehendak dia sehat, dia sehat. Bila Allah berkehendak untuk memanjangkan dia punya sakit, dia sakit panjang.
Jadi sikap hamba apa patut dibuat? Tetap berdoa, tetap berharap dan terima. Nah, terakhir, yurwa anna ba'd al-anbiya fi Bani Israel sullitat fi ba'di gurahum imra'atun zalimatun. Dikisahkan dalam satu kisah berlaku kepada Bani Israel, ada satu qarya di mana ada seorang wanita di situ yang dia zalim kepada penduduk qaryah. Fasyaka ila Allah amraha. Maka penduduk qaryah itu dia mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa'awhallahu ilaih, maka Allah berikan wahyu kepada yang mengadu, katanya, inni khalaqtuha wa khalaqtu laha ayyaman tadlimu fiha fafir min amamiha hatta tanqadi ayyamaha. Diberikan wahyu kepada Nabi. Jadi ada satu zaman, di situ ada seorang wanita yang dia berkuasa dan dia wanita itu zalim kepada rakyatnya. Maka Nabi yang hidup di zaman wanita tadi, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mengadu tentang perbuatan si wanita yang zalim tadi. Allah berfirman kepada Nabi itu, katanya, aku cipta perempuan yang zalim itu dengan waktu dan kadar yang sudah aku tentukan. Nanti akan masanya akan habis. Baik, kamu sekarang pergi tinggalkan karya itu dan tinggalkan perempuan itu dengan perbuatan zalimnya. Nanti waktu tiba dia akan selesai daripada perbuatan jahatnya. Ai indi qada'un wa qadarun amdaituhu bihikmati. Aku dah tentukan, aku dah tahu ini perempuan berbuat zalim, tapi ada masanya. Dah aku tentukan ini perempuan berbuat zalim, ada masanya, biarkan masa itu berlalu. Walan aruddahu bitafkiri ahad min al-khalq. Tak akan berubah yang apa aku tentukan akan perbuatan zalim perempuan itu, karena ada orang satu dua mengadu. Kenapa mesti ada perempuan yang zalim ini? Kenapa tidak dijadikan yang baik saja? Allah dah tentukan. Perkara itu akan berlaku dengan hikmah yang banyak Allah Subhanahu wa taala simpan dalam ketentuan qada dan qadarnya Allah. Fa'rif ma ja'a min amri wal tazim bima ahbabtu minka wa la ta'tarid. Terima apa yang aku tentukan, jangan komplain. Akan dibuka hikmah pada setiap ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Fa'asa an takrahu syai'an fahuwa khairun lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Ada kalanya kamu itu suka kepada sesuatu, namun itu membawa kepada kejahatan. Ada kalanya kamu tak suka pada sesuatu, namun Allah simpan kebaikan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kekuatan iman dalam hati kita dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita hamba yang disikapi dengan ihsan, bukan dengan ujian. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat rahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون.